Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Bola bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, moving forward, sharing a new experience. Rakyat, jaga rakyat. Di mana tanggungjawab kerajaan? Baru-baru ini, Pemuda Amanah Kelantan membuat program baiki motosikal percuma kepada mangsa banjir di Selangor. Ia diadakan oleh mereka di Dewan Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK Kampung Lombong, Shah Alam setelah penduduk di kawasan berkenaan mengalami banjir teruk pada Disember lalu. Pada hari pertama mereka bertugas, lebih 50 buah motosikal telah berjaya dibaiki oleh pasukan yang dibawa oleh Ketua Pemuda Amanah Kelantan Hazmi Hasan atau Jeming ke Shah Alam. Program ini adalah salah satu cara untuk kami membalas budi warga Selangor yang membantu rakyat Kelantan semasa banjir 2014, kata Hazmi seperti dilapor Malaysia Deadline. Program yang berjalan selama tiga hari bermula 7 Januari itu dijayakan oleh pasukan yang dibawa oleh Pemuda Amanah Kelantan diketuai oleh Muhammad Farhan Sheikh Hussein. Beliau adalah pemilik bengkel motosikal Motoline Garage yang terletak di Kota Baru. Enam orang pekerjanya dibawa bersama untuk menyumbang tenaga membaiki motosikal di sini. Ini kali pertama saya buat program baiki motosikal percuma buat mangsa banjir. Sambil-sambil baiki, kita dapat bertanya khabar dengan pemilik motosikal yang rata-rata rumah mereka tenggelam, kata Farhan. Beliau menganggarkan perbelanjaan untuk program ini RM13,000 termasuk alat-alat ganti, kos pengangkutan dari Kelantan dan makan minum. Manakala anggaran kos minima bagi sebuah motosikal yang dibaiki adalah RM250. Menurut laporan pemilik motosikal gembira kerana pembaikan motosikal mengambil masa yang pantas. Sementara itu, ahli parlimen Kota Raja Haji Muhammad Sabu turut bersyukur dengan kerja yang dibuat oleh pemuda pakatan harapan Kelantan tersebut. Alhamdulillah hari ini kita berkongsi rezeki pula dengan pemilik motosikal di kalangan mangsa banjir di Kota Raja. Kita bantu servis dan baiki motosikal yang boleh diselamatkan secara percuma. Katanya menerusi Facebook beliau. Menurut beliau program tersebut dianjurkan bersama dan ditaja oleh Pejabat Ahli Parlimen Kota Raja, Pertubuhan Amal Harapan Kelantan, MPKK Kampung Lombong, EBS Sungai Kandis dan Persatuan Sahabat Harapan Selangor. Saya mengucapkan terima kasih di atas komitmen dan kesungguhan NGO serta para sukarelawan yang sudi membantu. Semoga ia termasuk dalam amal jariah yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah, tegas Presiden Amanah itu. Demikian sebuah contoh rakyat jaga rakyat. Tak kala negara hampir mengalami anarki akibat kelemahan pemimpinnya dalam menguruskan bencana. Tiada kuota dan tiada diskriminasi ketika memberi bantuan. Tiada siapa bertanya parti apa yang diundi pada pilihan raya umum ke-14 lalu dan bakal diundi pada pilihan raya umum akan datang namun ketulusan hati rakyat dan keinsanan mereka dalam membantu satu sama lain tidak menghalalkan tanggungjawab yang diabaikan oleh pemerintah justru pada sidang parlimen yang akan datang amanah akan menuntut kerajaan persekutuan untuk membentangkan rancangan jangka pendek dan jangka panjang bagi menangani isu bencana banjir yang melanda seluruh lembah kelang dalam tragedi Disember tahun lalu Menurut Muhammad Sabu Lembah Klang dikenali sebagai nadi pertumbuhan ekonomi Malaysia oleh itu langkah menangani bencana besar perlu dilangkah segera Parlimen akan bersidang 20 hari bulan. Kita akan tanya dan dengar apa langkah-langkah segera untuk masa satu tahun, lima tahun dan rancangan jangka panjang menghadapi peristiwa banjir kerana lembah kelang adalah nadi ekonomi Malaysia. Sebarang kelemahan, pencemaran atau malapetaka besar di kawasan ini boleh jejaskan ekonomi Malaysia. Sudah tentu kita akan bertanya jawapan pihak kerajaan tentang jangka pendek dan panjang untuk menghadapinya. Katanya dalam siaran langsung PM Lemau, Kabinet Lemah yang disiarkan di Facebook beliau turut mengecam menteri alam sekitar dan air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man yang tidak pulang daripada mengerjakan ibadah umrah di Mekah walaupun rakyat sedang dilanda musibah bencana yang dahsyat Kata Muhammad, sedangkan bagi ibadat haji yang wajib, perlu ditangguhkan jika ada halangan dalam perjalanan. Ini kan pula umrah, hanyalah sunat. Beliau hairan bagaimana menteri ini boleh keluar negara semasa rakyat dilanda banjir. Saya tak tahu amalan apa ini soalnya. Bagaimanapun, kata Muhammad, Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob gagal memanggil pulang menteri-menterinya yang berada di luar negara. Beliau berkata Perdana Menteri takut mengambil tindakan kerana jika berbuat demikian, mungkin mereka menarik sokongan dan kerajaannya akan jatuh. Muhammad juga membangkitkan bahawa kerajaan berbelanja besar melebihi 30 juta ringgit hanya untuk membagi rumah Perdana Menteri untuk kerajaan yang bukan keperluan utama. Beliau mengambil contoh Downing Street iaitu kediaman Perdana Menteri Great Britain Boris Johnson yang menghabiskan kira-kira 1.17 juta ringgit untuk renovation. Great Britain tidak menghabiskan wang untuk tujuan renovasi kediaman menteri-menteri tetapi untuk tujuan lain seperti pertahanan. Justru kata Katanya, rakyat akan terus memerhati tindakan kerajaan yang pastinya mereka akan menyokong jika kerajaan menggunakan dana sepatutnya untuk membaiki infrastruktur negara bagi berhadapan dengan kemungkinan banjir besar. Kita harap tak kira mana-mana kerajaan yang memerintah, penyelesaian jangka pendek dan panjang itu mesti dirancang terutama di Lembah Kelang, ujarnya. Sebenarnya Perdana Menteri bukan hanya perlu menjawab isu berhubung banjir di Lembah Kelang. Beliau juga wajar menjawab mengenai tsunami balak yang berlaku di negerinya sendiri iaitu Pahang. Dapatan drone yang dinyatakan oleh Jabatan Perhutanan Negeri Pahang bahawa tiada pembalakan berlaku di hutan simpan lentang dan banjir lumpur berserta kayu kayan yang menghentam rumah rakyat itu akibat buat kepala air yang kini menjadi bahan sindiran rakyat. Rakyat tidak mahu lagi mendengar jawapan kerajaan ala-ala ikut suara Doraemon. Rakyat menuntut satu dasar biofilia iaitu cintakan alam sekitar yang komprehensif bagi menangani masalah banjir di negara ini. Tidak kira banjir kilat di tengah bandar raya atau tsunami balak di bandar-bandar kecil dan perkampungan. Ingat, rakyat sentiasa memerhati.